Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera untuk anak-anak murid 5KJ. Rasanya dah lama sangat kita tak jumpa. So diharap semua berada dalam keadaan yang baik, sihat sepanjang masa dan buat kerja-kerja yang cikgu beri. Okay, so hari ni cikgu ada sediakan sedikit bahan untuk subtopik baru dalam bab 2, iaitu proses rawatan air. Okay, kita dah habis proses rawatan air bersih. So hari ni cikgu nak terangkan sedikit tentang proses ataupun sistem pembetungan air sisa. Okay, mari kita tengok slide untuk sistem pembetungan air sisa. Okay, mari kita tengok subtopik 2.2, sistem pembetungan air sisa. Okay, apakah air sisa kumbahan? Okay, air sisa kumbahan adalah sisa buangan bawaan air sama ada ia terlarut ataupun terampai. Okay, air sisa kumbahan ni tidak diperlukan dan perlu dibuang dan dia boleh jadi dalam bentuk pepejal dan juga cecair. Okay. Apakah sistem pembetungan air sisa? Okay, sistem ni dia melibatkan proses untuk mengumpul, menghantar dan merawat air sisa kumbahan sebelum dialirkan ke sungai ataupun ke laut. Kalau kita tidak rawat air sisa kumbahan, kita terus alirkan dia ke sungai atau ke laut, so pencemaran sungai atau laut akan berlaku. Okay. Kalau pada zaman dahulu, air sisa kumbahan manusia yang dihasilkan daripada aktiviti manusia ni, dia dirawat oleh alam semula jadi seperti tanah. Tapi kalau sekarang, peningkatan populasi dan kemajuan manusia menyebabkan peningkatan air sisa kumbahan yang memerlukan sistem pembetungan yang baik dan berkesan. Okay. Kita tengok jenis sistem pembetungan. Okay, ada dua jenis sistem pembetungan. Okay, yang pertama adalah sistem pembetungan bersambung terus ke loji kumbahan awam. Okay, yang ini dia diuruskan oleh Indah Water Consortium. Pernah dengar kan? Okay, setiap 3 bulan sekali kita ada bayar bil ke Indah Water Consortium untuk dia uruskan sistem pembetungan rumah kita. Okey, yang kedua adalah tangki septik individu. Ini diuruskan oleh premis yang memilikinya. Okey. So biasanya kalau rumah-rumah kampung, kita gunakan tangki septik. Okey. Jenis air sisa kumbahan ini terbahagi kepada dua, iaitu domestik dan juga industri. Okey, kita tengok dulu air sisa kumbahan domestik. Okay, itu air yang mengalir keluar daripada kawasan perumahan, bangunan, perniagaan dan juga institusi. Okay, jumlah isipadu air sisa kumbahan ni daripada komuniti bergantung kepada penggunaan air dalam kehidupan seharian. Okay, contoh air sisa kumbahan daripada perumahan ni adalah air yang daripada bilik air awak, sinki dapur, tandas dan lain-lain. Okay, so air sisa kumbahan ni dia akan mengalir ke paip pembetungan sebelum dihantar ke loji kumbahan atau tangki septik. So awak boleh tengoklah dekat dalam slide ni ada gambar tempat kawasan sistem ataupun loji. Okay. Okay, yang kedua adalah industri. Okay, industri ni adalah air yang mengalir keluar daripada kawasan industri perkilangan. Okay, air ni dia lebih bahaya daripada air sisa kumbahan yang domestik. Okay.
Okay, air ini dirawat di premis industri tersebut bagi memastikan tahap pencemarannya berada di tahap yang sama dengan air sisa kumbahan domestik. Okay. Okay, next adalah bahan pencemar di dalam air sisa kumbahan. Okay, biasa kita nampak air sisa kumbahan kadang-kadang dia jernih, tapi sebenarnya air sisa kumbahan tu tak bersih. Okay. So, antara bahan pencemar yang terdapat di dalam air sisa kumbahan ni adalah yang pertama, kalau yang berpejal, sampah. Okay, kertas dan plastik. Okay, yang kedua adalah pasir dan minyak. Okay, kalau daripada rumah kita, minyak-minyak daripada bahan masakan. Okay, yang ketiga adalah bahan kimia daripada bahan pencuci. Okay, ini daripada mesin basuh, daripada bilik air. Okay, next adalah najis. Dan yang terakhir adalah bakteria yang berbahaya dan tidak berbahaya. Okay, yang ini kita tak nampak. Okay. Next adalah kesan bahan pencemar. Okay, apa kesan bahan pencemar ni terhadap manusia dan juga haiwan? Okay, kalau sampah sarap, okay, dia boleh mengakibatkan penyakit berbahaya kepada manusia. Okay, kemudian bahan kimia boleh menyebabkan pengurangan oksigen di dalam sungai dan boleh mengganggu ekosistem akuatik. Okay, kalau sungai ataupun laut tercemar, so banyaklah hidupan-hidupan yang akan mati. Okay, next adalah bakteria. Okay, haiwan dan manusia menanggung risiko penyakit berbahaya seperti demam kepialu, taun, hepatitis dan lain-lain. Okay, so banyak lagi kesan bahan pencemaran ya. Okay, kita ada dua jenis kaedah ataupun dua kaedah saliran sistem pembetungan awam. Okay, yang pertama, kalau awak tengok dalam buku teks, muka surat 150 dan 151, kita ada dua kaedah, iaitu berasingan dan juga bergabung. Okay, kalau berasingan, yang ini kita ada dua pipe. Okay. Okay, air sisa kumbahan daripada mangkuk tandas, sinki, bilik mandi dan lain-lain disalirkan ke paip pembetungan. Okay, ini satu paip. Okay, yang kedua, air hujan atau air daripada permukaan bumbung. Okay, dan kawasan turap disalirkan ke paip pembetungan awam. So, ini satu paip dan ini satu paip. Okay. Okay, yang kedua adalah kaedah bergabung. Yang ini digunakan satu pipe sahaja untuk alirkan air sisa pembetungan. Okay, pengaliran air sisa kumbahan seperti najis, air basuhan daripada sinki dan tandas yang akan bercampur dengan air permukaan seperti air hujan dan mengalir masuk ke dalam sistem pembetungan air sisa kumbahan bersama-sama. Okay, maksudnya air sisa kumbahan ni dia bercampur terus dengan air permukaan. Kalau yang berasingan, dia asing. Okey, lain-lain. Okey, kita tengok gambar aja. Okey, so ini maksud dia kaedah berasingan. So satu pipe untuk air hujan dan satu pipe lagi untuk air sisa. Okey, apa kelebihan dia? Kelebihan dia adalah mengurangkan pengaliran air sisa ke loji rawatan kumbahan kerana air hujan tidak termasuk di dalam air sisa kumbahan. So air hujan kita boleh gunakan semula untuk buat siram pokok dan lain-lain lah. Okey, kemudian dia meminimumkan risiko pencemaran alam sekitar dengan mengembalikan air hujan yang tidak tercemar terus kepada alam sekitar. Okey, tapi dia ada kelemahan dia, iaitu kos yang tinggi untuk bina dan senggara sistem memandangkan kita menggunakan dua pipe, kemudian kerja pembinaan dan pemasangan pipe yang banyak. Okey, untuk kaedah bergabung, okey, kelebihan dia menjimatkan kos kerana penggunaan satu jenis pipe salis sahaja. Okey, dan memudahkan kerja pemasangan serta mengurangkan risiko tersalah sambung sebab kedua-dua jenis air ni dia masuk
sekali dalam satu pipe. Okey, untuk kelemahan dia, memerlukan pipe salin yang berdiameter besar. Okey, memandangkan semua air kumbahan ada dalam tu. Kemudian air sisa kumbahan tidak dapat dirawat dengan baik di loji kumbahan air sisa kerana jumlah pengaliran yang terlalu tinggi. Okey. So, sistem pembentungan yang paling banyak digunakan di Malaysia ialah tangki septik individu dan dianggarkan lebih kurang 1 juta premis mempunyai tangki septik individu. Okey, ini sumber daripada Indah Water Consortium. Okey. So, itu sahaja perkongsian daripada cikgu. So, untuk jenis rawatan air sisa kumbahan, cikgu akan bahagikan tugasan di dalam group Telegram kita. Okay, so selamat belajar, jaga diri, kita jumpa nanti apabila sekolah dibuka. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sebentar tadi Cikgu Saidati telah menerangkan mengenai tajuk proses rawatan air. Harap semua pelajar 5KJ telah faham. Okay, kalau tak faham boleh tanya. Dan saya harap semua duduk di rumah, jaga diri, buat homework, siapkan. Okay, kunci kejayaan ada di tangan masing-masing. Good luck.